enemy down. Enemy down. That will be again. Doğru hali. Bu da senin gününe tayar edildi. Enemy. Evet. Enemy down. Bu dedi var. Hangi yüzü? Abi. Enemy. Enemy down. Enemy down. Enemy! Enemy down! Enemy! Enemy down! Upar. Enemy. Oh, pura hai, mar. Tum kar. Aaye. Wah. Enemy nahi dikh raha. Abhi wo kya hai aage? Idhar khatam kya? Mere ko dekh nahi raha. Main kahan pe khatam ho raha hoon karke. Saale wahan to do minute. आज मैं अपने दो करते हो अरे जब अबे अबे enemy down आज ये enemy down. Enemy down.